Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalau anda go through satu persatu video dekat channel YouTube Monaliza, anda akan dapati ada satu sahaja video yang berkait dengan Homeplug ataupun Powerline. Itu pun 2 tahun yang lepas masa saya mula-mula pindah masuk ke dalam rumah ni. So, ini video kedua tentang Powerline yang mana saya akan demo kepada anda menggunakan Tenda PH3 AV1000 Gigabit Powerline Kit. Basically, dalam banyak-banyak produk networking, tak kisahlah router ke, mesh wifi ke, dalam banyak-banyak produk yang berkait dengan networking dan juga internet ni, yang paling saya kagum ialah Homeplug ataupun Powerline ni lah. Dia punya idea simple tapi bijak gila. Apa yang dia buat, dia convert kita punya wayar elektrik rumah tu kepada wayar internet. So, satu rumah kita boleh guna internet. Nanti saya tunjuk dengan lebih detail. Anda bersama saya Ashraf Jeffrey dalam channel YouTube Monaliza. Kalau anda belum tekan butang subscribe, pastikan anda tekan butang subscribe dan juga button loceng yang ada dekat tepi dia. Jom! Ini dia Tenda PH3 AV1000 Gigabit Powerline Adapter Kit. Kalau anda nak beli Powerline ni, make sure yang anda beli 2 biji. Sebab benda ni dia berfungsi dari point ke point. Mesti ada pintu masuk dan mesti ada pintu keluar. Kenapa saya highlight benda ni? Sebab kalau anda cari dekat Shopee ataupun anda Google, anda akan dapati ada je Powerline yang dijual secara solo ataupun single. Macam contoh Tenda PA6. So, kita kena cari partner dia. Cuma yang menarik tentang teknologi Powerline ni, dia tak jadi satu kewajipan ke atas kita untuk beli model yang sama. Katakan kita beli Tenda PA6 yang ada built-in wifi kan. So, tak menjadi kewajipan ke atas kita beli PA6 satu lagi. Tak, boleh je kita pakai adik dia PH3 yang lagi murah. Tak ada masalah. Bagaimana kita nak set up benda ala ni? Simple gila. Dari router internet rumah kita tu, kita ambil satu LAN kabel, kita cucuk masuk dekat lubang yang ada dekat Powerline ni. Lepas tu Powerline ni kita cucuk dia dekat plug rumah kita. Once kita dah cucuk plug masuk ke dalam rumah kita, satu litar elektrik rumah kita dah pun ada internet. The next step ialah kita kena buat pintu keluar, yang mana kita kena ambil sekok lagi partner dia ni, cucuk dekat mana-mana tempat yang kita nak. Dan dari situ kita ambil LAN kabel, cucuk ke kita punya PC ataupun Android TV. Simple je guys. Sebelum saya tunjuk kepada anda macam mana nak set up dia, saya nak explain dululah ikon-ikon ataupun indikator yang ada dekat Tenda PH3 ni supaya anda tak keliru. Kalau anda tengok dekat Tenda PH3 ni, ada 3 ikon ataupun ada 3 indikator lah. Yang pertama kita ada power, lepas tu ada home dan juga kita ada networking ataupun ethernet punya ikon. Untuk power ni, kalau dia blinking bermaksud dia dalam saving mode, tapi kita nak yang solid, yang tak blinking. Lepas tu untuk home ni bermaksud dia ni dah pair ataupun tak dengan dia punya partner. Kalau dia dah pair, LED dia tu takkan blinking. Kalau blinking tu dia masih lagi pairing. Lepas tu ikon network ataupun ethernet ni kita nak dia blinking. Kita tak nak dia solid. Sebab kalau dia solid bermaksud data tak keluar masuk. Kalau dia blinking bermaksud yang ada data keluar masuk. So, apa yang kita nak capai ialah ikon power menyala solid, tak blinking. Lepas tu ikon rumah pun menyala solid. Dan ikon network ni, ikon ethernet ni, kita nak dia blinking. Okey, untuk pair benda alah ni kan, kita tak perlu nak guna komputer setup dalam dia punya IP address, ataupun kita tak perlu nak duduk dekat router kita lepas tu cucuk masuk kedua-dua. Tak perlu pun. Kita just cari plug-plug yang berdekatan. Sebab lagi senang lah untuk kita pair. Once kita dah cucuk, kita tekan sahaja button pairing yang ada dekat bawah ni dalam 1 saat dan dia akan auto pair untuk kita. Senang gila guys. Basically, Tenda PH3 ni dia mampu deliver 100 megabit per second kepada user. So, kalau anda guna Unify 100 megabit per second tu, tak ada masalah untuk anda beli Tenda PH3. Jarak maksimum untuk Tenda PH3 ni 300 meter. And sebenarnya kan, to be honest dengan anda, saya merasakan ini Powerline, bukan Tenda
Powerline adalah solution terbaik bagi mereka yang duduk jauh dari router mereka. Kalau kita pakai mesh akan berlaku interference, and kalau ada banyak dinding dia tak mampu bagi speed yang sama dengan router tu. Tapi kalau kita pakai Powerline in general, bukan Tenda saja, apa-apa brand, dia mampu bagi kepada kita speed yang menghampiri speed asal router kita. Macam untuk kes saya memang dapat total. Kalau dekat luar sana dapat 100 megabit per second, dalam bilik saya ni pun saya dapat 100 megabit per second. Cuma sepanjang saya guna Powerline ni, lama gila. Saya dengan Powerline ni memang canggini, rapat gila dari 2013 sampai sekarang. Cuma brand berbeza sikit. Sepanjang saya guna Powerline dekat dua rumah ni, dekat rumah baru saya ni tak ada masalah, tapi dekat rumah lama saya, bila ada orang turn on dan juga turn off kipas sebagai contoh, akan berlaku spike. Ping akan jadi tinggi. That's why bila main game tu boleh kalah lah. Bayangkan saya yang pro gila main Dota ni, bila berlaku benda macam tu pun boleh kalah. Anda lagi lah. Gurau saja. Itu masalah pertama, and boleh selesaikan dengan AVR lah kot. Tapi saya tak berapa recommend sebab ada setengah Powerline bila kita tak cucuk dia direct ke plug rumah kita, dia tak mampu berfungsi. Okey, itu yang pertama. Yang kedua, masalah dia Powerline ni tak semua orang boleh guna. Tak semua orang boleh guna sebab ada rumah kita ni ada dua jenis. Yang ada, tak silap saya lah, ada single phase dan juga three phase. So sesetengah Powerline dia tak mampu berfungsi dekat three phase house. Rumah yang ada three phase tak boleh. So anda kena pergi dekat luar rumah anda ataupun dekat dalam rumah anda. Anda kena check fuse rumah anda tu ada berapa, ada satu ataupun ada tiga. Kalau tak silap saya, itu cara nak check lah, single phase ataupun three phase. So kalau three phase, anda kena hati-hati ketika beli Powerline ni. Anda kena pergi dekat kedai tu ataupun dekat Shopee, anda kena chat dengan mereka. Anda kena tanya jurujual tu sama ada Powerline yang anda nak beli tu berfungsi ataupun tidak dekat rumah yang three phase. Kalau berfungsi, better beli. Kalau tak berfungsi, jangan beli. Kalau mereka tak tahu pun, jangan beli. Itu nasihat saya. Sebenarnya kan, video ni tak disponsor oleh Tenda. Tenda tak hantar produk mereka untuk review. Cuma masa mereka minta saya review IP kamera mereka yang saya review pada minggu lepas tu, mereka saya guna peluang tu untuk minta produk ni dari mereka untuk buat konten Powerline ni. Semata-mata konten Powerline, bukan nak promote produk mereka, tapi mereka hantarlah. So saya dengan video ni, saya harap yang lepas ni kalau ada orang tanya anda dekat grup PC gaming community ke, apakah solution bagi mereka yang tak ada internet, router duduk jauh gila dari bilik mereka, adalah orang akan recommend Powerline instead of mesh wifi lah. Biasanya orang akan recommend reach extender, mesh wifi, tapi jarang gila kita jumpa orang yang recommend Powerline. And untuk makluman anda, berdasarkan pengalaman saya menjual dekat Monaliza, dalam banyak-banyak produk networking, kita sebut apa, wifi receiver ke, wifi reach extender ke, mesh wifi ke, router ke, dalam banyak-banyak produk networking ni, yang paling tak laku ialah Powerline. Bukan disebabkan dia tak berfungsi, tapi orang tak tahu kewujudan dia. Orang tak tahu apa yang benda alah ni boleh buat. That's why saya buat video kali ni untuk bagi awareness kepada anda. Terima kasih kerana menonton. Jumpa lagi.